ada celebration. Yang ni pun kita akan buat course nanti, eh. Ada celebration dan juga more matching for kita punya mobilizer. Okay, so kita pergi kepada battery diagnosis. Okay, battery diagnosis. Okay, yang ni adalah kereta-kereta yang ada. Okay, so kita akan ada banyak kereta. BMW, G1, Cherry, Asia. Okay. Asia tak ada. Okay. Photon, Asia. Dengan for apa ni, dia wall musus kan, untuk orang kan. Okay, dan sebagainya. Cherry ada. Cherry ada. Oh, ada. Azia tak ada lah. Azia. Azia. So yang ni, kalau kita tengok, Azia ramai lah. Honda. Kerry. Nama baru. Cucu kalau tak. Semua dia. Okay. So yang ni kita akan tengok pada spesifik lah. Pada this is for BMW. So kita akan pergi kepada BMW. Kita akan touchkan. Okay, so tak. Okay. Okay, so yang ni kita akan pilih lah series apa. Okay, kita akan ada series I lah. I. Okay, dan juga dia ada I. Okay, okay. Oh, sorry, yang ni kena masuk dulu lah. Haa, setelah saya. Lutuh. Yang ni kita kena pakai supply lah, power supply. Panas. Tunjuk. Okay, kat mana? Apa yang kena buat connection? 12 volt yang saya cakap tadi. And then dia ada grounding. Habur. Can high and can low. So, 4. Okay, ada 5. Dia ada jump, bridge. Parallel kan satu lagi untuk VDD. Kaki 7 dan kaki 9. Kaki 2 adalah kaki kita punya grounding. 10 adalah can low dan 4 adalah can high. Okay, so kat sini kita ada. Okay, so apa yang perlu kita buat adalah pertama kita cari jumper lah. So jumper ni akan connect di setiap kita punya kabel kat sini, and then dia akan cucuk dekat dalam tu. Okay, and then barulah kita akan dapat keseluruhan. 4 je Din. Boleh buat? 4 je. Boleh. Saya serahkan, tapi hati-hati. Jangan sampai patah yang tu, patah yang tu. Ni jumper. Jumper. Kena pastikan guna jumper yang betul lah. Sebab dia punya pin tu kena tengok pin yang mana. Okay, kena tengok pin yang mana. Jangan risau dia takkan short. Disebabkan kalau salah pin, dia takkan boleh baca. Okay. Dia tak dapat kira sebab yang ni belum update. Ni kena update dulu. Ini pun ni baru ni kita ambil ni. Ini pun first time guna. Sebelum ni yang pernah guna dia tak ada lagi. Okay. So kita akan dapat keseluruhan voltage. Okay. Daripada kami tepat tu je dalam so. Silam. Okay, 96. Okay, tadi pun kita dah buat measurement. Kalau kita tengok dekat sini, differential potential dia 0.003. Okay, merah differential voltage lah. Okay, yang merah biru ni dan ni jangan ambil dulu. Yang ni dia just untuk berapa maksimum voltage, minimum voltage dan sebagainya lah. Okay, itu tak ada masalah. Nampak? Dia punya reference value dia dan juga differential potential 0.003. Maksud setiap sel ni paling maksimum dia punya definition voltage dia adalah 0.004, which is 1, 2, 3, 4 milivolt. 4 milivolt. Okay, 4 milivolt. Okay, so dia punya potential difference ataupun voltage difference yang maksimum adalah 200 milivolt. Terus bermaksud berapa? 0.2 volt. Okay, kalau lebih daripada 0.2 bermaksud something wrong dengan kita punya balancing. Okay, so kita kena tengok dari segi value. Balancing tu maksimum minimum tu yang tu yang saya cakap 200 milivolt. Differential dia 200 milivolt. Maksud 0.2 volt. Sama macam nickel metal hydride. 0.2 volt satu sel lah. Kalau satu modul tu ada 6 sel. So total voltage difference untuk satu modul 1.2 volt. Maksud dia boleh pergi up to 8.4 volt. Minimum dia 6 volt. Okay, bawah daripada 6 volt teruk kena larut. Okay,
So kalau kita tengok kat sini, boleh juga tengok kepada temperature. So temperature kat sini 32°C. So dia akan ada 16. Satu sel ada dua temperature sensor. Satu blok. Sebab dia ada 8 blok kan. So dia ada 16. Satu blok ada 12 sel kan. Dia ada dua temperature sensor. Okey, dia akan dapat total of 16. Okey, ini salah satulah kita boleh tengok dekat sini. Voltage dan juga kita punya minimum value dengan maximum value. Okey, minimum dan juga maximum. Clear kan ini? Okey, kalau kata berlakunya penurunan value of voltage secara mendadak more than 0.2 volt setiap sel, bermaksud sel tu tak balance. Okay, sel tu tak balance. So need to be balanced dulu lah. Okay, tapi jangan risau yang macam saya cakap tadi, jarang berlaku di BMW sebabkan dia ada sel balancing. Okay, dia ada kan ada sel balancing. Okay, so baik. Selain daripada tu, kita boleh tengok lah macam saya cakap tadi, battery pack info. So battery pack info ni sama lah. Dia punya voltage lah. Info voltage lah. Kalau kita tukar battery, so kita masuk dia balancing, send balancing. Okay, baik. Kalau kita tukar blok, sebagai contoh, dia tak boleh simply tukar blok. Maksud, tukar blok ni, blok ni dah usah, dia tukar yang baru. Masuk, memang kita tak boleh jalan. Okay, dia kena masuk satu mesin yang dia panggil sebagai EOS. So, EOS tu, dia nak kenal, nak recognize bateri blok. Address dia, dia punya, macam contoh lah, kita orang baru. Address dia, kita tak tahu. Kan? Nah, calibration lah. Atau initialization. Okay, kita kena initialize dulu lah. Okay, sama macam ni, bila you tukar dia punya SMR, you kena initialize dulu. Sepatutnya kena initialize dulu lah. Okay, so yang ni adalah status of contactor. Contactor dia adalah high voltage contactor lah. SMRB, SMRG dan sebagainya. Okay, total voltage, boleh dia feature. Okay, refrigerant buang status error lah sebab ini kita dah buka. Okay, ini kita dah buka. So yang ni adalah dia punya SOC ni, percentage bateri tu sendiri. Okay, 85%. Percentage bateri ni tak tepat. Kalau kita pasang nanti kita tengok dulu. Sebab dia ada faktor yang lain yang dia tak dapat baca. Sebab yang ni baca hanya bateri sahaja. Okay, dia tak baca dia lain daripada yang ni. Okay, so kena ambil kira juga faktor-faktor ataupun parameter-parameter yang saya cakap. Kalau kita masuk lagi, dia punya persentase lebih kurang 95-96%. Ini pun terima ada 85-8%. Tak berapa tepat lah. Okay, so baik. So yang ni secara overall ni lah. Okay, so kita tak dapat join garden sebab kita tak letak load. Okay, kita tak letak load, tak dapat garden lah. Okay, so bila kita letak load, kita push the load, yes, kita akan dapat the real ampere. Biasa current ni. Load tu apa? Motor lah. Kenapa? Load ke aircon compressor ke kan? Yang berkaitan dengan high voltage lah. Komponen-komponen yang berkaitan dengan high voltage, aircon compressor, motor, dan sebilang motor generator. Okay? Benda-benda macam tu lah. Okay? So sekarang ni saya bagi peluang, siapa yang tak dapat lubang tadi, kita bagi cari lubang dulu. Okay, cabut dulu satu-satu eh. Cabut, jangan cabut semua. Cabut. Okay, so saya tinggalkan dulu. Kita buat measurement coil of the relay. So untuk hybrid dan kereta EV, dia ada 3 relay. Dan itu sebab kita baru semua kata ni dah buka. Buka semua kanan. Okay, saya belakang dulu. Okay, kita belakang dulu. Kita belakang. Ni. Okay, just. Just. Okay. 6.